2500. $1,000. $500. $400, approaching minimums. $300, minimums. $200. $100. $50. $40. $30. $20. $10. $400, approaching minimums. $300, minimums. $200. $100. $50. $30. $20. $10. Oh, dumb bitch. Stupid bitch. $100, $50, $30, $20, $10.
1,000. Five hundred. 400 approaching minimums. 300 minimums. 200. 150. 1,000. 500. 400. Approaching minimums. 300 minimums. 200. 100. 50. 20.